Navia boleh, Navia boleh. Navia boleh. Navia. Navia boleh. Navia sih, kawin alen-alen yang ini. Saya kubeda lima korang lima ni nak. Tali yang mana? Hari kau hilang aja, kau aja. Iya. Hari mana tu je lah. Si, hari kau hilang. Kuatan. Kuatan dia. Hari tu berapa? Hari ya, kubeda lima ni. Hari ya, terus lagi ya. Thank you.
Tandu. Di mana dia tinggal?